Nuhun ngambil jagung. Tengah hari ngambil jagung kami tu. Ya? Ya mai ke hari ni. Ngambil jagung. Baik ya. Labuh pahit ambil gambar. Nah. Nah. Apa punya main no? Bak belakang tu. Nyem peguang yang siapa ni? Nah. Nhà máy cái bún cho mẹ cái tàu. Áo, nhà giang quân. Nhà mẹ giang quân. Oh. Kau. Buah. Kebun jagung. Jangan lagi ku ngemak ketua. Jangan engkau. Let me get